So hello guys, welcome back to my channel. So hari ni macam kita semua tahu, JDT ada sign seorang player daripada Australia yang bermain di bahagian defender, iaitu nama dia Shane Thomas Lurie. Lahir pada 12 Jun 1989, berumur 31 tahun. So JDT sign dia daripada Al Ahli, kelab daripada Qatar. Lahir di Australia, tapi beliau ada mak ayah daripada Irish dan juga start bermain bola sepak di kelab Aston Villa. So siapa Shane Lurie ni? Dia start sign dengan Aston Villa pada tahun 2005 bersama dengan member rakan dia yang daripada Australia juga, Chris Hurt. Chris Hurt ni adalah pemain Port Terengganu pada season ni yang dah tak main dah pun sebab dia sign-sign pun asyik injured, dia tak main-main dan nak kena buang lah. Maybe Shanja masuk, tak tahulah macam mana kan. So, dia sign dengan Aston Villa pada tahun 2005. Next season baru dapat first appearance. Itu pun bukan dekat first team, dekat reserve team je. Dia punya first debut dia dekat professional career adalah pada tahun 2009. Main dekat Europa League lawan dengan Rapid Vienna. Tapi September 2009 tu, dia dah loan out lah pergi dekat Plymouth. Dekat Plymouth tu, dia main sebagai seorang left back. Main dengan baik. Dia perform. Sampai Aston Villa panggil dia balik daripada loan tu. Dia pergi loan je dekat Plymouth tu. Pada tahun 2010 pula, dia dapat offer loan daripada Leeds. Dia pun pergi dekat Leeds. Dekat Leeds United tu, dia main sebagai seorang left back. Dia perform sekali lagi. Dekat first season tu, ada highlight dekat Leeds. Dia main final, Football League Trophy, Northern Area. Dekat final tu, penalty shootout, dia miss pula penalty. Bila dia miss penalty tu, kalah. Dah kalah, habis game, fan Carlisle. Dia lawan Carlisle final tu. Carlisle tu punya fans pergi masuk padang, lepas tu pergi attack dia dalam padang. Tak pasal-pasal. Dalam miss penalty, punca kalah, kena attack pula dengan fans opponent. Dekat Leeds United ni, dia perform. Dia main almost every game untuk Leeds United. Dah main almost every game. Kalau dia tak main, sebab dia injured je. Lepas tu, Leeds pun macam, oh, bagus lah budak ni main sebagai left back. Lepas tu, Leeds pun tawarkan lagi. Dia punya tempoh jangka loan, tambah lagi. Bila tambah, tak jadi macam apa yang dia rancang. Bila tambah, dia tak perform. Tapi dia bagi alasan. Dia kata dia main out of position. Dia main left back kan. Position asal dia adalah centre back. Dia pun kecewa. Dia balik-balik Aston Villa. Dia sampai balik Aston Villa, dia sign 2 tahun kontrak. Tapi bila dia sampai Aston Villa, Aston Villa ni team yang agak high level sikit lah. Dia tak boleh tembus first team. Dia duduk bench je. Lepas tu dia pun macam, apalah aku pergilah Sheffield United loan. Dia pergi Sheffield United. Dia buat 18 appearance. Dekat Sheffield United tu, dia pun macam, dulu tak lama lah kot. Dia balik-balik. Lepas tu 2011, dia pergi loan dekat Millwall. Dekat Millwall ni lah peak dia. The first season highlight kat Millwall ni, ada satu time tu, dia pergi tackle tapak Nikola Zizic punya kaki. Minit ke-22 kena red card. Team dia kalah 6-0. Tak pasal-pasal sebab dia kena kalah 6-0. Dia ada buat statement, dia minta maaf. Dia cakap macam dia ni committed bila buat kerja. Bila dia tackle tu, kadang-kadang dia buat benda yang mistake yang tak perlu sebab dia committed sangat. So dia kata dia akan belajar lah daripada experience tu. Disebabkan dekat Millwall tu, dia main bagus. So the second season dia dapat permanent contract. Dia main dengan Millwall bukan as a loan player tapi as a player Millwall sendiri. Lepas tu pada second season dia main, masa tu lah highlight dia. Dia dapat first goal dia pada tahun 2012 lawan Coventry City. Dah lama, first debut goal as a professional. Pada tahun yang sama 2012 tu, dia dapat first assist dia. Dia assist Chris Wood. Chris Wood ni sekarang tengah main kat Burnley. Pada tahun yang sama, season yang sama, dia skor satu free kick daripada jauh. Oh, aku lupa nak bagi tahu. Masa dia loan dekat Millwall tu, dia datang dengan Nathan Baker. Siapa tak kenal Nathan Baker? Ni Nathan Baker ni, member dia daripada Aston Villa. Sama-sama pergi loan. The second season tu adalah season yang berjaya lah untuk Lurie. Dia dapat 45 appearance dekat Millwall City. Untuk third season, hanya dapat 22 appearance. Dia macam merudum sikit lah. Lepas tu dia pindah. Pada tahun 2014, dia main kat Leighton Orient. Dekat Leighton Orient tu, dia main banyak game, 38 appearance. Tapi Leighton Orient ni tersingkir ke Division 2. Oh, untuk pengetahuan korang, semua team yang dia main ni dekat Championship tau. Bukan EPL, bukan League 2, bukan League 1. Bila Leighton Orient ni tersingkir ke League 1, dia tak nak je nak stay Championship. Dia pun caw. Bila dia caw, dia pergi trial dengan Birmingham. Dekat Birmingham City, dia diterima. Dan dia sign dengan Birmingham. Birmingham pun dekat Championship juga. Bila dia main dengan Birmingham, dia tak dapat tembus first team. Dia nak main centre back. Tapi dekat centre back, ada Michael Morrison, ada Jonathan Spector. Diorang dua ni perform. Dia tak boleh beat. Dekat bahagian left back pula, ada Jonathan Ground. Jonathan Ground pun perfect juga main. So dia tak boleh tembus first team. Left back tak boleh, centre back tak boleh. Dia sampai bulan 9. Tapi pertengahan bulan 12, baru dia dapat first debut. Itu pun sebab Jonathan Ground injured. Lepas tu, dia main satu season je. Dia pun buat perbincangan dengan kelab dan bersetuju untuk membatalkan kontrak beliau. Pada tahun 2016, beliau balik Australia. Dekat Australia tu, dia balik-balik dekat Perth Glory. Dekat Perth Glory tu, dia macam, okay, aku dah 11 tahun dah main kat England. 11 tahun, banyak pengalaman. Apa kata aku curahkan semua pengalaman aku dan guide budak-budak muda yang ada kat Perth Glory ni. So, dia main 2 season dekat Perth Glory. Tak ada apa pun. After that, 2019, 3 season dekat Perth Glory. 2019, dia pindah Al Ahli, kelab Qatar. Main 36 appearance, 1 gol. Pun tak banyak cerita. Dan sekarang macam yang semua orang tahu, dia dah sign dengan JDT. Dia main kat JDT 2 kot. Backup kena Mauricio. Tapi dekat SCL dia akan main JDT 1 lah. Mauricio akan pair lah nampaknya dengan Lurie.
dekat SCL. So itu sajalah kot perjalanan cerita yang korang kena tahu pasal import baru JDT ni.